cukup untuk baca Fatihah dalam qiyam iman. Pak kita bercara dulu ialah masa baca imi muqtadilah tu deh, bukan masa baca kita. Bukan masa baca ukur atas kita, ukur atas baca qada, baca yang muqtadilah, yang sederhana, yang tak begitu laju dan tak begitu lambat. Yang kita royak dulunya ialah lebih kurang masa 24 detik, 24 wignati. Tu masa yang cukup untuk kita nak baca Fatihah, yang diukur dengan baca qada, baca muqtadilah. Tu muafiqlah kita tu. Lepas tu hak tu ya kena guna ijtihad sendirilah. Kata masa kita kira sekali itu imi tu, kata imi duk berdiri tu, mulai daripada kita takbiratul ihram hingga sampai tu imi rukuk. Tu masa tu. Lepas tu kira sendirilah. Kata masa kita berdiri tu dah kedok masa 24 wignati tu. Kalau bahasa kata dah, mana kata kita tu orang muafiq. Kalau kita tak ada, bermakna kita orang masbuk. Maka dua-dua tu hukum di antara orang muafiq dan orang masbuk hukumnya tak sama. Tu payah situ. Kalau kita tak cerak kata muafiq masbuk tu, kita bercara dah minggu dulu ni, tapi tak apa, kita baca sekali lagi. Pahal lagi muafiq tu. Ya dah. Kalau gitu apabila kita orang muafiq, maka dia ada hukum bagi orang muafiq. Hukum utama bagi orang muafiq ialah kewajipan seorang muafiq, makmum muafiq wajib membaca Fatihah dengan sempurna, dan tidak harus ia muafiq tinggal sebahagian pun dari ayat-ayat Fatihah. Tak boleh lah mana-mana pun makmum muafiq ni wajib dia kena baca Fatihah widasu, tak boleh tinggal walaupun satu huruf. Tak boleh tinggal walaupun satu huruf, dia kena wisudah. Sudah di waladdallin itulah, siapa nun dallin, baru sudah amin tak masuk. Amin tak masuk tu. Maka apabila kita orang muafiq dah, dalam pada itu ia tidak harus terkemudian daripada imam dengan dua rukun fi'li tanpa uzur. Itu apabila dia orang muafiq, ia tak boleh berketinggalan daripada imam dua rukun fi'li, tak ada kira panjang panduk. Dua rukun fi'li di sini, kalau kita baca Fatihah agak atau imi rokok dan atau imi iktidal, kita orang muafiq ni kena wisudah dah Fatihah. Kalau tak sudah lagi lagu mana? Kalau tak ada sudah, contoh musannif wari di sini, seperti imam rokok satu rukun, iktidal rukun yang kedua, dan tunduk turun kepada sujud. Tu imi rokok kita dah baca Fatihah lagi. Tu imi iktidal kita dah baca Fatihah lagi, tak sudah lagi. Tu imi turun rukuk, turun sujud. Tu imi turun sujud. Dalam keadaan tu imi duk turun sujud tu, sedangkan makmum itu masih lagi berdiri, duk baca Fatihah lagi. Tu imi turun sujud dah, makmum duk baca Fatihah lagi. Di mana baca Fatihah tak sudah lagi lah. Batal sembahyangnya ketika itu. Gambar tu dah. Kita baca dah minggu ni, tapi takut tak terlekat lagi. Maka kalaulah kita baca Fatihah tak sudah lagi, walha kita orang muafiq, tu imi tunduk turun pada sujud, batal sembahyang. Lepas tu kalau kita tak sesuai batal juga, tak ada sudah kena buat ke mana? Turut temih lalu. Lepas tu tak mau semula.
Ada lagi jalan lain? Parokah so gitu. Jaka tu duk kita baru duk ihdinas siratal mustaqim. Tak email tu dah. Maka di situ kita pun kalau bahasa tak sebat tak tu tak email lalu. Tinggal Fatihah kita tu sujud tak email. Lepas tu tak email wisalah kita bangun tambah so lagi. So yang keduanya apa yang saya kata tu niat faraqah. Niat faraqah baca Fatihah besok. Baca sarap gaduh kita tak email tu. Ya kita cukup dah. Rugi. Rugi luput fadilat jemaah. Tu rugilah. Kita sembahyang nak 27 boleh so. Ada masa-masa ya. Kalau kita sunat no waktu ini ada takut jadi. Dah tak boleh turut dah. Tak boleh turut. Kita para qadah tak boleh turut tu imid dah. Kita buat turut jelah tak kita tak ada turut dah. Buat turut sebab takut dan. Ada tak boleh dah. Ya perbuatan kita tertentu atas niat. Niat tak saya turut tapi perbuatan ikut kita tu ya tak boleh. Menunjuk atas kita ni jadi hubung dengan dia. Hakikatnya kita tak ada dah para qadah. Dan syukur dah tu. Kita siapa pi rokok walaupun betul ini tak rokok lagi. Siapa pi rokok tak ini tak rokok lagi. Kita nanti nak niat rokok hari tu ini takut malu demo. Tak boleh. Kalau kita tak niat makmum, kita ketua imam satu rukun batas mayat. Ya masalah makmum ni ya niat makmum ni ya bukan wajib dalam takbiratul ihram dah. Makmum wajib dalam takbiratul ihram kan? Niat makmum dalam semaya tu kita makmum demo tak imam. Maka kita nak jadi makmum kena niat makmum. Tapi kita tak ada niat dalam takbiratul ihram boleh tak? Boleh. Tapi jangan duduk turut ke belum niat tu. Kita tak ada niat lagi tak mereka kita rokok. Kita tak niat makmum lagi. Batas semaya. Sebab kita ikut dengan tak ada niat makmum. Nanti lagi. Hak uzur tu. Uzur kita baca wisung ala ni bab muafiq. Ni ada ayat ni. Pasal ni cerah tadi. Jadi kewajipan tugas makmum muafiq lah mana-mana pun dia kena wida selesai Fatihah dia sebelum daripada tu imin turun sujud. Dah. Kata dah. Satu jawab. Gana-gana? Dah tu hukum asal. Hukum asal bagi orang muafiq. Hukum asal dia nya dia kena wida sudah Fatihah sebelum daripada imin turun sujud. Itu asal. Lepas tu kalau kita nak wida sudah Fatihah juga kau kena niat faraqah lah. So, atau kita jaga sembahyang takut batal, kita kena tinggal Fatihah tentu sujud tu tak imam. Tapi kena tambah satu rakaat selepas pada salat ini. Tu uzur. Ni tak ada uzur pun ni. Ni masalah orang muafiq tak ada uzur. Uzur muslimin duk bila tu. Lagi nanti dia bila so. Uzur lagu manu hak boleh tinggal pada takmir 3 rukun yang panjang. Adapun jika terkemudian makmum muafiq kepada imam makmum dengan sebab keuzuran. Ni habis surat tanya. Minggu dulu ni biasa surat tanya. Uzur apa kata boleh tinggal tak imam 3 rukun. Pasal nak tengok tahu cakap. Sebab kita tak biasa dengar ni. Uzur lagu mana boleh tinggal tak imam. Sini nak ayat ni. Adapun jika terkemudian makmum muafiq daripada imamnya dengan sebab keuzuran tertentu hukumnya hukum makmum muafiq sebab keuzuran tu dimaafkan sehingga 3 rukun yang panjang. Ni boleh. 3 rukun panjang apa dia? Sujud yang pertama, sujud yang kedua. Itu rokok yang tidak ada. Tidak tak masuk sebab tidak rukun pendek tu.
Rokok rukuk panjang. Yang keduanya sujud yang pertama, yang ketiganya sujud yang kedua. Tidak tak masuk, duduk antara dua sujud tak masuk. Bermakna kalau kita ada uzur ni, kita boleh baca Fatihah. Tu imi rokok kita boleh baca Fatihah. Tu imi tidak boleh lagi. Tu imi sujud yang pertama boleh lagi. Tu imi duduk antara dua sujud boleh lagi. Tu imi sujud yang kedua boleh. Oh sudah dah tu kalau orang tak berat lidah sangat ke. Oh tak sudah lagi tu mari di mana dia ni? Sujud yang kedua. Tu imi bangun. Nak sapa rakiat dia kena sudah dah. Nak masuk rukun keempat dah. Ya kena sudah dah, sudah tak boleh dah tu. Ya. Oh, tak boleh dah. Gana? Tu wasuah. Wasuah tu lain hukum lain tu. Hukum lain. Hukum wasuah hukum lain pula. Tu imi baca cepat. Patu tu imi baca cepat tu dah kedak masa baca bermuktadilah tu. Tu imi baca Fatihah cepat. Patu masa yo baca Fatihah tu. Dia dak masa baca qadar muktadilah iaitu 24 winati tu dah. Kalau lah tak ada berarti makmum masbuk. Kalau tak ada masa tu makmum masbuk. Apa boleh tengok takmir tu? Tak kenalah dia cara bab masbuk tu. Tapi kalau masa lebih pada baca muktadilah, makmum muwafiq. Lah mana-mana makmum kena baca Fatihah dia sudah sebelum daripada takmir nak turun pada sujud. Kalau tak ada uzur, tu kuasa. Tak cerah di mana waktu baik. Tak cerah di mana tanya. Lain kali tak kena tanya-tanya dah. Nanti nak baca sini. Minggu ni baca dah. Tapi minggu ni nak baca pula. Takut dah habis malam ni. Selesai masalah capek-capek. Ni. Minggu ni baca dah. Tapi nak baca pula. Ulai tak ingat lagi, tak tahulah. Mereka yang syok qada masuk yang sempat berdiri bersama imam. Ni hak pilihannya. Kita takbir Allahu Akbar, duk start imi rokok. Tu kita wawih lah. Siap. Adakah qada itu memuatkan bacaan Fatihah atau tidak? Aku ni muafiq ke masbuk? Wawih dah. Ada biasa timur tak lagu tu? Biasa tak? Patut nak buat kan? Allahu Akbar tak imi rokok. Pak kita duk galik semaya dah. Okey, kadang-kadang tak kosong pergi kata, tak imi rokok. Siap masa sat ni dah kedok baca qada muktadilah ni, syoklah. Apabila syok, kita tak siap kata kita ni muafiq kan masbuk. Dah syok. Bukan kalau tak ada syarat atau tak ada masbuk. Kalau dah jadi muafiq, ni dah wawih. Muafiq ke masbuk, muafiq ke masbuk. Kita baca dah minggu ni. Apa hukum? Mau tengok memori molek lagi. Memori kita molek lagi. Atau memori penuh lah. Dia payah. Wairah banyak. Maka Imam Rumli maka Imam Rumli berpendapat bahawa makmum itu, yakni makmum hak syak tu, adalah dihukum seperti orang muwafiq. Imam Rumli pakai hukum muwafiq. Kita tahu dah saat ni kata orang muwafiq inilah mana-mana kena baca Fatihah dia sudah sebelum dia bertakmir tu kepada sujud. Dia wawih tu hak Rumli, hak Imam Rumli. Tetapi menurut
Ibnu Hajar di dalam kitab Ibnu Hajar Tuhfah, kitab besar ni, makmum tersebut mestilah mengambil jalan lebih selamat. Ibnu Hajar ambil jalan lebih selamat. Lagu mana jalan lebih selamat? Maka hendaklah ia makmum tadi terkemudian daripada imam dengan tujuan untuk menyempurnakan bacaan Fatihahnya. Hendak ia boleh tinggal daripada takmir untuk baca Fatihah, ia tidak akan mendapat rakaat itu, tak leh rakaat, melainkan jika ia makmum tadi berkesempatan dengan imam dalam rakaat. Mana kata dia orang masbuk. Kalau dia nak boleh rakaat, dia kena wida atau makninah sekali dengan rakaat imam. Tak suk kena baca Fatihah tu. Fatihah dia kena baca, tapi dia kena wida atau makninah dalam rakaat imam kalau dia nak rakaat. Bermakna kalau dia baca Fatihah dasuk, tak ada tamakninah dalam rakaat imam, maka dia tak boleh rakaat, tak batal. Tak batal semaya, tapi dia tak boleh rakaat. Dia kena tambah satu rakaat lagi. Adapun jika ia seorang makmum hanya dapat sempurnakan Fatihahnya, Fatihah makmum sewaktu imam turun pada sujud. Dia sudah Fatihah dah, tak ada rakaat ni, tak ada rakaat. Tapi dia kata imam turun sujud dah, dia sudah Fatihah tu, maka wajiblah ia seorang makmum tadi ikut imam sujud tanpa rakaat. Gambar lagi. Dia syak muafiq ke masbuk? Mengikut Syekh Rumlis ni, maka muafiq dulu dah. Nah, tapi mengikut Ibnu Hajar, dia orang muafiq, tapi kalau dia nak rakaat, dia kena baca Fatihah dia sudah dan dia rakaat tamaknin dari rakaat taimi. Kalau nak rakaat. Tapi kalaulah dia tak ada rakaat atau makninah dari rakaat ini, tapi dia ada ngatuk imam ketika tak imam nak turun pada sujud dah, dia kena tinggal rakaat, jangan tokok. Tapi dia kena turun tak imam, dia pun turun sujud. Tinggal rakaat, tinggal i'tidah, tinggal belakang. Apa boleh rakaat tak? Tak boleh dan diganti satu rakaat selepas imam memberi salam. Hak tu syiat tak masbuk dah. Hak ni masalah syak ni. Tu jadi. Pas dia jadi kata, ni hukum dia. Ni hukum dia. Bermakna jika dia tidak dapat menyempurnakan Fatihahnya sehingga imam sudah turun ke sujud, wajib ia berniat mufaraqah. Lah mana-mana dia kena baca Fatihah wisu. Tapi nak boleh rakaat tak boleh rakaat dia baca Fatihah sudah dan dia boleh tamakninah sekali rakaat ini. Boleh rakaat situ. Tapi kalau tak ada, dia tak imi rakaat, tak ada lagi, tidak ada, tak imi nak turun pada sujud dah, dia kena tinggal. Dia kena tinggal hak rakaat dan tidak tu sujud turun tak imi. Barulah sah semaya dia, tapi tak boleh rakaat. Tapi kalaulah tak ada sudah, sehingga tak imam sujud turun sujud dah, dia tak sudah lagi Fatihah, wajib dia niat mufaraqah. Kalau nak rakaat, kalau nak wisah semaya lah. Kalau nak wisah semaya, turut gimana? Turut gimana lagi?
Dak dia tinggal teruk dah tu. Oh, dia tinggal teruk dah tu. Dia bukan muafiq biasa uzur ni. Dia bukan muafiq biasa uzur. Kalau muafiq biasa uzur tak apa. Ni hak syok ni. Pada antara dua-dua ni kita boleh pakai hak mudah, tak boleh pakai hak payah. Pakai mana? Pakai Syekh Romli lalu. Kita muafiq boleh tinggal tak tiga rukun yang panjang. Kau cakap payah apa? Dah kau ngaji lah kita ingat perkataan dua-dua ni, baru baik ngaji dah semaya terlupa habis dah. Romli kata gano, Ibn Hajar kata gano. Berana kita pakai hak ni, kalaulah kita syok, kata kita muafiq masbuk, kita pakai Syekh Romli. Ni, ialah kita orang muafiq boleh tinggal bertetap ini tiga rukun yang panjang. Syok lah. Mengikut Syekh Romli. Dan ia dikira mendapat rakaat itu selagi mana ia tidak terlewat daripada imam lebih tiga rukun yang panjangnya Syekh Romli. Kata ni. Pak Syekh Romli apa? Zat Syafi'i juga, Ibn Hajar Syafi'i juga. Pilih pakai hak mudah ni lebih payah. Tak ada kira rakaat yang pertama, rakaat yang kedua, tiga, empat jadi berlaku lagu ni. Kita rapat kata muafiq masbuk ni kat mula-mula ya, tapi ada belakang tu. Faham tak tu? Lepas tu kita nak bilai hak uzur ni. Bilai hak uzur. Lepas tu kalau kita uzur ni dia ada beberapa kelakuan. Kita nak bilai kelakuan dulu. Uzur tu bila belakang. Apabila kita uzur boleh ketinggalan daripada tu imam tiga rukun yang panjang, kita ni makmum ada beberapa kelakuan. Dia nak pilih sosok. Kelakuan yang pertama, sekiranya makmum itu selesai daripada Fatihahnya, Fatihah makmum, sedangkan imam berada dalam sujud yang kedua. Ni kita uzur ni. Uzur tak kabilah semula. Tengok hukum dulu. Kita sudah baca Fatihah, imam duduk dalam sujud yang kedua. Itulah rukun terakhir daripada tiga rukun lah. Maka hendaklah ia makmum tadi rokok. Waladdallin amin. Imam duduk sujud lagi. Kita rokok kita. Rokok dan lakukan pekerjaan sembahyang mengikut tertib sembahyang dirinya. Rokok tidak sujud. Biasa tu kita dah, sebab yang tak ada becak di antara kita dengan imam tu. Kerana belum lagi berlalu ke atasnya atas makmum tiga rukun yang panjang. Itu rupa yang pertama. Baik? Tu imam duk sujud yang pertama, kita dah baca Fatihah. Tu imam duduk antara dua sujud, kita dah baca Fatihah. Tu imam sujud yang kedua, kita waladdallin amin. Kita rokok. Tidak sujud. Itu yang pertama. Uzur tak bila lagi tu. Pertama dah. Yang kedua, kemudian apabila selesai makmum itu daripada sujudnya, sujud yang kedua, tu imam makmum rokok tidak. Tu imam bangun cara jalan tak? Tu imam apabila dia sujud sudah dia bangun qiyam lah. Makmum ni rokok tidak sujud, duduk antara dua sujud, sujud yang kedua sudah, ia bangun berdiri untuk membaca Fatihah. Ya bangunlah makmum baca Fatihah. Kalau didapati imam ketika itu dalam rokok, bakit digipak tak imam rokok dah. Kita nak buat ke mana? Jadi orang muafiq rakaat tu pula. Jadi orang muafiq rakaat tu pula. Belik semua buat ni.
Mula. Rakaat mula-mula kita orang muafiq, uzur kita ni. Boleh 3 daripada 5, takmir 3 rukun yang panjang. Kita baca Fatihah surah takmir duk sujud yang kedua, kita pun rakaat. Rakaat iktidal, sujud, duduk atau sujud. Kita sujud yang kedua, kita bangun qiyam tu takmir rakaat. Kita qiyam takmir rakaat. Ada tak masa kita baca Fatihah? Tak ada. Kita hukum macam mana? Sampai kata rakaat yang kedua apa ada masbuk? Bukan rakaat mula-mula. Hendaklah ia rakaat bersama imam. Labor dah tak nak baca Fatihah. Fatihah tinggal labor dah, kita tak malah nak baca Fatihah, dah labor dah rakaat selalu. Dan gugurlah padanya pada makmum tadi bacaan Fatihah, tak kena baca Fatihah, labor. Kerana ia dikira masbuk pada rakaat itu. Rakaat 2 pada masbuk apa tu? Heran? Tak nak tambah dah? Tak nak tambah dah? Ya boleh masuk je masbuk. Ya nak baca Fatihah dah. Tapi misalnya kita tahu salah lah. Sebab boleh tak nak tambah. Tengok besok ikut nak tambah lagi. Ya boleh rakaat dah. Ya sebab ya dah tahu makninah rakaat imeh. Dia rakaat imeh sebab ya orang masbuk. Tak ada berlaku sebab kita tak reti. Tak ada berlaku sebab kita tak biasa dengar, tak reti. Walah ada masbuk geting-geting sebab kita tak reti. Rakaat kedua dah. Rakaat 3 dah jadi. Rakaat yang ketiga, rakaat yang keempat. Jadi masbuk tak khabar tu. Nanti kita baca masbuk lepas dah ni. Itu yang kedua. Maka jika ia makmum tadi mendapat tamakninah di dalam rakaat bersama imam, sebelum imam mengangkat kepala imam daripada hak sekurang-kurangnya rakaat. Kalau kita rakaat, kata imam rakaat, kita bangun takmir rakaat, kita rakaat, sekurang-kurang rakaat, imam tu kita dapat tamakninah sekali dengan dia. Jangan selisih nah. Tapi ada sebuah kitab kata kalau sisih tak apa lagi. Ada sebuah kitab tapi bukan kitab turah tak lah. Kitab bising baru. Kitab bising orang baru kaya. Kalau selisih ni dia tak panggil tamakninah. Selisih tak kira hukum. Tak ada tamakninah kali tu imam syarat nak boleh rakaat kena tamakninah kali dari rakaat imam. Pas selisih ni tak dapat. Jadi pelik sikit situ tu. Saya ia makmum tadi telah dikira mendapat rakaat yang kedua. Boleh lah besok. Rakaat kedua tak nak tambah lah. Sebab ia orang masbuk. Sebaliknya, ya hukumnya lain. Sebaliknya jika tidak dapat tamakninah dalam rakaat bersama imam. Kita qiyam tak imam rakaat. Bawa kita turun tak imam bangun. Tak ada nak rakaat kali dengan tak imam. Maka luputlah rakaat itu. Tu baru tak boleh rakaat. Dan hendaklah ia tambah 1 rakaat lagi selepas imam memberi salam. Tu baru tak boleh rakaat. Selama mana dia ada tamakninah sekali ngata imam dari rakaat, selama tu dia boleh rakaat. Kalau tak bolehnya dia tak ada selisih. Jika makmum sudah selesai daripada sujud yang kedua itu, bangun. Supaya tadi ke? Tapi bangun. Tapi kalau kuat imam tu duduk mana? Dan didapati imam makmum masih dalam qiyam. Imam duduk qiyam lagi, tak rakaat lagi. Imam duduk baca surah ke baca Fatihah ikut lah. Maka sekiranya ia makmum tadi sempat berdiri bersama imam dalam qadar masa yang memuatkan bacaan Fatihah dengan bacaan yang sederhana. Ia bangkit pada sujud, imam duk qiyam lagi. Lepas tu dia diri imam tu dia masa baca Fatihah, qadar baca muqtadilah sekali qiyam imam tu. Berarti dia orang hukum orang muafiq. Saya ia adalah muafiq yang wajib sempurnakan bacaan Fatihah dan
dimaafkan ketinggalan daripada iman dengan 3 rukun yang apanya pula jika ada keuzuran. Jadi klik pada asas pula. Tapi kalau tak ada uzur tak boleh. Kalau ada uzur boleh lah, ketinggalan tak iman 3 rukun yang panjang. Sebaliknya jika tidak sempat berdiri dengan iman pada masa tersebut, yang ni kau dah baca ayat Muqtadilah tu lah, maka ia adalah masbu. Ni mudah ni. Kalau tak ada baca ayat ta'imih, baca ayat kita dengan dalam masa qiyam ta'imih tu, maka kita orang masbu. Tinggal. Sebab juru apa tu? Yang wajib membaca Fatihah sekadar yang dapat sahaja. Qadar itulah kita boleh baca Fatihah qadar mana, qadar itulah kita tak kena rukuk, kena tinggal dah. Sebab kita orang masbuk. Tu surah yang berapa dah tu? Surah yang ketiga. Zuhur asar. C tu payah kan? Kita tak dengar baca ayat ta'imih. Kalau sering widah takbiratul ulang ta'imih tak apa kan? Ta'imih takbir. Setakat mana kita masuk pada kita sendiri tak mana? Tu 24 wiqnati. 24 wiqnati. Allah Selalu widah takbiratul ulang ta'imih lah. Jadi kira masbuk muafiq kita ni, kira takbir kita dan kira takbir ta'imih. Yang muafiq masbuk ni atas kita, tak sakut ta'imih. Masalah takbir dah. Ta'imih takbir lama dah, kita baru naik. Kita ada hukum muafiq yang sebut atas kita. Kalau bahasa ta'imih takbir dah, kita nak sijik lah, kita ta'imih baca lagi dulu sikit sebanyak, lepas tu kita nak takbir. Tu boleh tak ada apa. Tapi kalau dia masa baca Fatihah qadar muqtadilah, orang panggil muafiq. Kalau tak ada dengan ta'imih, tak ada masa baca muqtadilah, orang masbuk. Tu ya. Kalau kita kata ta'imih Allah Akbar, kita Allah Akbar selalu kita buku jarak kata betul. Bila kita tu bukan dengan ta'imih baca Fatihah dengan baca ayat yang baca ayat. Dia tu masuk dah. Masuk muafiq dah. Dia tu. Tapi hak masalah ta'imih tak baca ayat. Lagi ada. Ta'imih gaduh. Ada hukum dia. Ayat dah baca. Kalau rakaat yang kedua kita tahiyat awal setelah kalimat ta'imih. Rakaat yang kedua. Tahiyat awal. Kalimat ta'imih. Pada ta'imih naik kita kalau baca tahiyat lagi. Kita nak ingat tahiyat ikut ta'imih kan baca tahiyat wisu. Dia ada lagi kat atas, tapi adik ni duk yang tubuh dah esok tak ada dengar yang merapai. Jadi hak baca tahiyat, ta'imih baca tahiyat, kita baca tahiyat tapi ta'imih baca cepat tahiyat dia. Ta'imih bangun dulu. Maka khilaf di antara Syekh Rumli dengan Syekh Ibn Hajar. Syekh Rumli kata dia orang muafiq. Boleh ketinggal pada ta'imih 3 rukun yang panjang. Kata Syekh Ibn Hajar dia bukan orang muafiq. Dia bukan orang muafiq, tapi dia kena baca Fatihah widad. Baru baca sikit apa sini aku adik dah ni. Apabila imam baca tasyahud awal dengan cepat, ta'imih tu soal lalu bobak cara dia cepatlah. Kita dak asyhadu alla dak tu kelimah lambat. Lalu bangun dan tertinggal makmum meneruskan bacaan tasyahudnya. Ta'imih tinggal lagi makmum dak baca tasyahud. Tapi adik tanya saat ni mana afdal antara kita baca tasyahud wisuka atau turut ta'imih? Afdalnya turut ta'imih. Sebab turut ta'imih adalah wajib, tasyahud tu sunat. Kita jangan tinggal benda wajib, kita buat benda sunat. Afdalnya kita tinggal. Fatihah kita boleh tinggal. Fatihah boleh tinggal. Benda wajib, tasyahud awal bukan wajib, sunat. Kita dah qadar mana, ta'imih bangun, kita tinggal hak lebih lagi, turut ta'imih. Baru selamat. Tapi kalau kita teruk duk baca juga, saya duk di asyhadu alla saya dah. Baca juga.
Lepas itu ia bangun tetapi tidak sempat berdiri bersama imam dalam keadaan masuk yang menguatkan bacaan Fatihah. Sudah baca tasyahud bangun pak dah start imam rokok. Tengok ni royak ni. Maka menurut pendapat Imam Romli, makmum itu wajib minum baca Fatihahnya dan dimaafkan ketinggalan ibadah imam dengan 3 rukun yang panjang. Syekh Romli senem lah. Ya boleh masuk dalam keuzuran. Tetapi menurut pendapat Ibnu Hajar pula, makmum tersebut adalah dikirakan sebagai makmum muafiq yang terkemudian pada imam tanpa uzur. Mana kata ia boleh tinggal untuk imam 2 rukun. Ya kena buat duit dah sudah sebelum tak imam turun pada sujud. Rekan-rekan dulu adik tanya. Tapi kita nak kira semula apa kita ni tak ingat pula ingat apa kita ni. Faham? Tapi kalaulah kita tak imam tinggal, tak imam sudah baca tasyahud naik dah, kita tak sudah lagi, afdal ni kita turut tak imam. Sebab turut tak imam adalah wajib, tasyahud adalah sunat. Saudara, jika makmum yang sudah selesai daripada sujud yang kedua itu, di sujud yang kedua tu, bangun berdiri sedangkan imam sudah berada pada rukun selepas rukuk. Kita sujud yang kedua, bangunlah. Bawa bangun di tu tak imam duk iktidar. Tak imam duk iktidar. Lepas kita nak baca Fatihah biar mana? Tak imam duk iktidar dah. Wajiblah ia turut bersama-sama imam pada perbuatan imam. Tak imam duk iktidar kita pun iktidar. Tak usah baca Fatihah. Apa boleh rakaat dah kita? Boleh tak? Tak boleh. Dan hendaklah tambah 1 rakaat lagi setelah imam memberi salam. Apa ni surah-surah atau gambar yang apabila kita ni makmum ni lama daripada takmir sebab ada uzur. Rupa lagu tu. Ingat tak? Ingat. Lepas tu nak bila sosor ni, habis dah. Nak bila ni. Baru-baru nak masuk. Tapi tak ada dah malam ni. Tak ada dah malam ni. Kalau jadi sebab sekat-sekat ya tak ya sekat-sekat ya tak sudah juga. Jadi hak malam ni kau datur dulu. Muafiq dan juga muafiq yang ada uzur dan rupa hak ia boleh buat dalam keadaan dia tinggal daripada takmir 3 rukun yang panjang. Beberapa masalah ayat sini. Lepas tu hak uzur ni kita tengok berapa insya-Allah. Besok kadang nak tahu uzur tu. Ni dulu. Ni dulu. Ada wasa telkak di mana? Jangan gaduh kokok gi. Boleh. Dah. Tak notok tangi dah para. Allah Akbar lah selalu. Tak notok tangi dah. Lalu, lepas tu kalau kita tamak nino dari rakaat ini boleh rakaat. Tak ada dah. Selalu dah. Allah Akbar tak notok tangi ke selalu tu. Tak ada usalli dah lambat. Allah Akbar selalu dah. Namun kita baca doa iftitah buat tak susah alih dah tu. Dah. Tak selalu. Ada tak lekat asal lekat di mana lagi? Kalau tak erti langsung muafiq sebut sah dak semaya. Lepas tu apabila kita
masbuk, lepas aku tu kita tak tahu hukum masbuk, kita nak buat ke mana? Nak buat ke mana? Atau kita orang muafiq tapi kita tak tahu hukum muafiq, kita baca Fatihah pergi tu imam, lepas sujud kata dah sah tak semaya lagu tu? Tak sah. Berarti terhenti sah tak sah semaya diperhati hukum muafiq masbuk. Jemaah lah ni, mak semaya sore tak sakup muafiq masbuk, berarti nak sepenuh semaya jemaah tak dapat, tidak, kena reti muafiq masbuk. Di masbuk tu siapa manulah manu tu, ya banyak perkara lagi. Habis tu ya jemaah ni ya kena pandai muafiq masbuk, sebab tak kena tuai diri muafiq masbuk ya tak tahu hukum. Kita nak buat lagu mana ketika kita muafiq, kita nak jadi lagu mana ketika masbuk, kita tak tahu. Banyak Nabi kena mengaji. Nabi semaya lagi mengaji, kita semaya tak mengaji, lebih pada Nabi lagi. Nabi mengaji tak semaya? Ngaji berai dua hari mengaji tu. Zuhur 2 waktu, asar 2 waktu mengaji. Lepas tu Rasulullah tu waktu subuh tak nak semaya lagi. Walah semaya fardu dah tu. Subuh dah. Tapi apa Rasulullah tak semaya? Tak tahu kafiat, mengaji lagi semaya subuh lagu manolah mano. Tu semaya zuhur. Ini Jibril, Nabi makmum cara semaya ke mana. Pas Nabi pergi mengaji bab semaya, kita semaya tak mengaji, tengok pada Nabi lagi. Lepas tu ulama ada istinbat hukum muafiq masbuk daripada Nabi ni. Daripada perbuatan Nabi berlaku oleh semaya tu, sallu kama raaitumuni usalli. Mayalah kamu sebenarnya kamu tengok aku semaya. Sahabat tengok latu. Kalau Rasulullah bangun Rasulullah semaya 2 rakaat, Rasulullah mayasa tak silap. Rasulullah mayasa 2 rakaat, Rasulullah wisale. Zuliyada tanya, aqasarta salat amnasid? Rasulullah, muka semaya qasar ke lupa? Semaya 2 rakaat wisale. 2 rakaat ni qasar dah. Qasar kena tak musafir. Rasulullah lupa. Kullu zalika lam yakun. Rasulullah kata dah qasar pun dak, lupa pun dak. Bal kullu zalika kana, bukan semua tu berlaku tu sebab Rasulullah maya rakaat yang kedua wisale, sudah tak syawal. Wisale. Paling tanya Sayyidina Umar sahabat lelaki, gitu sungguh kah? Ya. Rasulullah bangun. Tak ada takbir semaya semula. Bangun tambah. Semua ada panggil ada dalil. Sahabat tu baik daripada hukum semua ni, bab semaya semua ada dalil, tapi kita tak tahu ya. Tak apa. Tok ini tak apa, kita tak sakut muafiq masbuk. Tapi malu ke diri tu. Malu ke diri. Tok ini sendiri tak pandai muafiq masbuk. Kalau makmum tanya mau nak jawab apa? Gitu jelah, malu ke diri. Tok ini tolak. Dia mau tolak ya naik. Tak tahu. Tok ini sing tolak ni. Tok ini kena reti lebih faham pada makmum. Sabik tok ini kena afqah. Nak orang lebih reti, lebih hebat hukum semaya. Orang tak reti ni tak boleh dia imam, bukan panggil tak sesuai, tak layak mengajar imam kan. Imam ni pemimpin demo, makmum turut beratus-ratus lek belakang tu tak reti. Tak ada lesen ni dia. Imam paling tengok di belakang kalau tua amat selu. Mak itu imam nak pandai kat tu dia. Nak tengok makmum dia belakang. Tua. Ya. Tu imam lalai. Tu lalai rupa mana tu? Tu imam terlupa. Rakaat yang keempat ke rakaat yang 3? Lepas tu imam bangun ke imam tak bangun? Imam bangun. Lepas tu? Ya kita tegah. Ya.
lagi. Naik kelima dah. Lepas tu kita tegah lagi dia. Dia naik tu. Nak kita yang naik itulah kita tegah lagi. Tak. Ya kena tegah dulu. Nak tegah dulu. Tegah turut cara yalah. Nyai tegah sebab tak merah kelima batal sembahyang. Subhanallah. Subhanallah. Ya bangun dah. Kita dah rokok dan sujud lah. Apa tu? Ya tempat atas ni dulu. Selalu subhanallah. Subhanallah itu. Duduk diri lagi subhanallah, subhanallah. Tunggu kita. Jangan farakah. Luput fadilat. Sehingga ya wisalan kita wisalan. Dia tak tolong juga. Tak tolong juga pada kata ya ada satu benda tu. Kita nak duduk naik kan? Tak usah naik. Nanti. Nanti situ. Kita cerak. Kita cerak tempat tu. Ya tak. Lepas tu imam tambah tu boleh jadi dia isi dia tu ada apa-apa. Sebab kalau dia berasa kata pak dah, yang naik tambah dia mesti kena turun. Kena turun. Dia tak turun juga berarti ada apa-apa lah hati ya ada satu rakaat yang tak sah bagi dia ke kan. Ya ada lah tu dia tak turun tu. Maka tak boleh kita niat farakah. Nak tunggu je. Tunggu je. Lepas tu tunggu. Kalau ada salah silap apa-apa dia kena sujud sawi. Sujud sawi tu boleh sujud, kita wajib sujud walaupun kita tak salah. Wajib makmum sujud mengikut sujud sawi tak imam walaupun kita tak salah. Jangan tak imam sujud, aku tak mau sujud, aku tak salah tak imam pandai-pandai duk bangun. Tak boleh buat kerah perut kau tu salah kita tu. Tak boleh. Tak imam sujud kena sujud. Lepas tu salah kali dia. Dah dah. Kita naik turut je. Ya. Kita naik turut tak imam. Kita yakin lagi kata pak kita. Batal kita. Batal kita sebab salah kita tu sebab kita yakin kata pak tu. Dan mereka kita wawih juga. Dia wawih juga kena bangun. Tapi sunat sujud sawi. Apa gitu Kita siap dah kata pak kan. Tu tak imam tak boleh batal. Kita tambah satu rakaat pula. Kalau tino ya tepuk tangan dah. Kalau atas subhanallah, tino itu. Ada apa lagi? Siapa dia? Kita tak imam. Kita tak imam, lepas tu kita cerak atas salah. Cerak atas salah, wajib turun. Kalau cerak atas salah wajib turun. Lepas tu sujud sawi. Tapi kalau terasa tak salah lagi, tapi makmum tu yang salah lagi lah. Lepas tu mari salah weh maka sujud sawi dia tu. Lepas tu tak imam kalau kata dia bangun tak sampai hak rokok lagi, kita kata subhanallah dia turun. Hak tu tak sunat sawi. Kalau dia bangun tak sampai hak rokok lagi, tak sunat sujud sawi tak imam tu. Dia bangun lebih pada hak rokok dah. Atas hak rokok atau lebih hak rokok, tu sunat sujud sawi. Apa dia turunlah. Dah? Diri betul dah pada? Ya kalau ya ta'imih khabar wajib turun dia. Wajib turun. Lepas tu sunat sujud sawi. Hari betul dah pun. Tapi kalau tahiyat awal jangan. Rakaat kedua tak ada baca Fatihah. Pia tak baca Fatihah. Tak baca tahiyat. Tak baca tahiyat. Boleh ke tak? Dia tengok di sunat mukhalafah hak buruk mukhalafah makmum dengan imam. Dia dapat dah. Kita cara dulu. Tapi lupa dah tu. Lupa dah. Tasyawal kalaulah tu imam tinggal kita wajib tinggal. Kalau tu imam tinggal wajib tinggal. Kita makmum ni. Tapi kalau imam baca harus kita tinggal. Boleh? Imam baca tasyahud tak saya baca, tunggu berdiri. Boleh? Atau syawal. Tapi kalau tak imam tinggal, kita kena tinggal. Jangan nak baca. Tasyahud. Imam tak tahu. Tak makmum pun tahu tak. Subhanallah. Imam turun. Tak imam turun tu siapa hak kian lagi? Apa tu?
Tak pada tak boleh turun dah. Kalau turun batal mak ya. Tapi dia bangun tak dapat hak qiyam lagi. Dia boleh turun. Dia kena turun lah tu dapat hak qiyam lagi. Betul dah tak boleh turun dah. Mak Taimi apa boleh diri betul dah. Dia masuk rukun lain dah. Dia tak boleh tinggal hak rukun mari buat hak sunat. Tak syarat buat sunat dah. Dia tinggal sebenarnya rukun ni qiyam ni. Dia tinggal mari buat hak sunat. Batal semaya dia. Tak. Habis Taimi nak reti weh yang kita Taimi weh. Tak reti tak boleh dia Taimi weh. Ada belana. Taimi hak bakit apa? Akak tangan itikolat anak rakaat pun ada. Jual perangai kedai muhai. Ada. Lepas tu kalau tasyahud awal, kalau sujud sawi, kalau takmir sujud wajib sujud. Takmir tinggal? Sunat sujud. Kunut tu banyak lagi nanti cara tepat dia. Banyak. Adik tanya ni lah. Adik tanya ni. Hak tu lah dah. Habis tanya dah, rakaat kelima dah. Mengorek. Kita terlupa tasyahud awal makmum ni. Tak ini pada. Saat ni royak dah. Ya masalah ni itu sungguh dah. Kita tak ingat ni. Hak menguan ni tak nak kata lupa berat dah. Tasyahud awal ingat kaedah lu dah. Tasyahud awal kalau takmir tinggal wajib tinggal. Tasyahud awal kalau takmir tak baca wajib kita tak baca. Nak tunggu takmir naik. Tapi kalau takmir baca boleh kita tinggal. Tunggu takmir lebih. Ingat kaedah tu. Dia terlupa tak sungguh dia. Ni dak wayak lek-lek saya tanya dah. Muafakat pada tinggal. Muafakat pada tinggal. Tak wajib muafakat pada buat. Dasar awal. Sujud sawi wajib muafakat pada tinggal, tak wajib muafakat pada buat. Ada kunut lagi. Kunut kena tengok kelakuannya kadang. Biasa kata dalam sujud pertama sunat kita buat. Kalau asal tak ada dalam sujud, tak ada dalam gida dalam dua atau sujud makruh. Kalau tak ada dalam sujud yang kedua haram, jangan dak buat. Yang keempatnya ialah sujud tilawah. Sujud tilawah wajib pada muafakah, wajib pada tinggal. Takmir sujud wajib sujud, takmir tinggal wajib tinggal. Apa? Muafakah pada buat, muafakah pada tinggal. Sujud tilawah. Ingat jangan terlupa pak ni. Itu ada ayat awal kita tinggal kita tinggal. Takmir tak sujud. Takmir tinggal tak? Itu ayat awalnya. Takmir baca. Kita tinggal. Sunat sawi. Sunat tapi nya sujud sawi belum salat takmir. Takmir salat syiah kita sujud. Duduk sujud belum salat takmir kan batal lagi. Sengaja tak apa, sunat juga sawi. Tapi baca tak ingat ada baca lain pada apa? Subhanallah mulai sudah. Kalau hak tu abang Gizi tasbih sujud sawi dan hak lupa. Hak sekali tinggal tu tak ingat. Kalau sujud sawi terlupa, kita tinggal tasyahud awal, kita terlupa sujud sawi. Sujud sawi sunat ya. Tinggal tak apa. Tapi kalau jenis benda-benda sebab kita ni tak sepenuh lah. Sah maya sebab tasyahud awal sunat abad. Kunut-kunut tu. Kunut-kunut kalau tak ada, kalau kita duduk Mekah duduk mana tak email tak ada baca kunut kan. Tak email risalah sunat kita sujud sawi sunat. Ya.
Baca puasa sujud pakai Rabbi fil warhamni wajhurni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afini itu. Supaya hanya kita tukar tasbih sujud, tukar subhanallah wala yasu. Patut ada so lagi. Kalau kita sekelas tinggal sunat jauh baca tak ingat. Tak ingat. Ada yang ingat. Ada so baca situ. Hawa kita tak ada buat itu lupa dia. Ada apa lagi ni? Kena? Lek Tina nak tanya. Ada nak tanya lek tabel. Tak dengar besok. Kena? Dia negara tak apa. Ingat etikah boleh follow waktu kau. Apa niat baik dah tak apa alhamdulillah. Tapi retina ya kena reti juga nak semai jemaah pun retina dah. Nanti juga mu apik masbuk tapi retina tak marilah manolah ngorek so tu ya deh subuh. Raya. Apa mari niat baik. Tak ada apa dah? Lepas tu minggu depan kita kena 2 minggu lagi ni. 2 minggu lagi. Minggu depan kita cakap auzu. Besok nak tahu lama dah. Tak tahu. Tak apa tak itu hubung je lagi. We puas hati. Buat semaya ni apa ya? Dia mahu saya semua tak apa. Cara saya bisa. Beda. Kalau dia kata terkemudian makmum daripada imam lebih 3 rukun yang panjang. Wallahu a'lam ilmu atam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك يا ارحم الراحمين نسالك اللهم علم الخائفين وانابه المخبتين واخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبه الصديقين ونسالك اللهم بنور وجهك الذي ملا اركان الشرك ان تزرع في قلوبنا معرفتك حتى نعرفك حق معرفتك ما ينبغي ان تعرف به ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت